mengenai kedudukan Unishell yang hari ini saya lihat dijadikan sebagai political tools, sebagai alat politik kerajaan Pakatan Rakyat ini, sehinggakan Unishell mungkin satu hari akan jadi gajah putih kerana tanggungan kewangan yang banyak yang tidak dapat diuruskan dengan baik oleh pengurusan universiti yang baru. Sebagaimana yang kita sedia maklum bahawa Unishell ini dulunya ditubuhkan oleh Barisan Nasional. Namanya dulu Universiti Industri Selangor. Kerana saya percaya ketika itu kita nak melahirkan graduan daripada Unishell ini supaya boleh bekerja dengan sektor-sektor industri yang ada dalam negeri Selangor. Tetapi bila kerajaan baru ni memerintah, dia tubuh dia ditukar kepada Universiti Selangor. Dia tukar nama je lah. Itu kerja pemangkang ni, dia tukar nama je dengan buat papan tanda. Hasrat Barisan Nasional yang dulu menubuhkan Unishell ni untuk kita nak melahirkan badan insan yang berkualiti, nampaknya hari ini dicemari apabila kerajaan negeri PKR mengambil alih pentadbiran selepas pilihan raya umum yang lepas. Mereka lantas mempolitikkan semua perkara termasuklah aspek pendidikan di negeri Selangor. Kerajaan negeri Selangor ni dia semua dia nak politik, termasuklah dalam isu pendidikan Yayasan Selangor, Unishell dan juga penolakan UiTM yang sepatutnya dibangunkan ataupun dibina di Serendah Selangor. Itu pun kerana-kerana politik terpaksa ditolak dan akhirnya Kerajaan Negeri Melaka yang dapat faedahnya dan ia merugikan rakyat Selangor. Inilah saya kata, inilah satu dosa paling besar kerajaan pimpinan Menteri Besar Tan Sri Berkali Ibrahim yang rakus kuasa apabila mempolitikkan perjalanan Unishell dan bakal menjadikan universiti terulung di negeri ini sebagai gajah putih. Tindakan Menteri Besar ini jelas apabila melantik individu dari kalangan ahli politik sebagai ahli lembaga pengarah yang banyak mempengaruhi tindakan dan juga keputusan di Unishell ini. Waktu zaman BN ada ahli politik pun esko pendidikan, tetapi hari ini kita tengok lembaga pengarah Unishell ini selain daripada esko pendidikannya, dia ada tambah tiga lagi orang politik di dalamnya. Yang pertama Faikah Husin, ini usaha politik kepada Menteri Besar apa peranannya. Kemudian Dato' Rashid Din daripada PKR, ahli parlimen PKR. Kemudian Cik Rosli Cik Mat, ahli parlimen Nurul Langat daripada PAS. Jadi keadaan ini jarang dan tidak berlaku waktu zaman BN yang saya kata tadi bahawa kita tidak mempolitikkan Unishell ini dan kita serahkan kepada tenaga-tenaga profesional untuk menjadi lembaga pengarah dan menjalankan pentadbiran Unishell. Akibat daripada campur tangan ini, pelantikan politik ini, kita lihat bahawa tiga orang ahli lembaga pengarah yang profesional ini meletak jawatan secara sukarela. Baru 4 tahun dia memerintah, dah 2 VC letak jawatan di Unishell. Ini jelas menunjukkan bahawa mereka juga tidak tahan dengan tekanan politik. Selain daripada Datuk Rosti ini, Datuk Adnan Alias, dia ni bekas pesalah UKM, lembaga-lembaga pengarah, juga meletak jawatan. Dan seorang lagi ialah Datuk Dr. Muhammad Arifin bin Aton, ini bekas CEO Sirim dulu. Juga Datuk Dr. Muhammad Arifin juga meletak jawatan. Jadi tiga orang profesional terpaksa meletak jawatan kerana tekanan politik yang ada di dalam
lembaga ahli lembaga pengarah unit share ini. Selain daripada tiga lembaga pengarah yang letak jawatan, kita lihat ada dua lagi pegawai kanan, iaitu bekas dekan Fakulti Perniagaan Profesor Dr. Khalifah Osman dan juga bekas pengarah pemasaran dan komunikasi Koprat Khalid Hasbullah juga meletak jawatan kerana ketidakadilan yang ditekankan kepada kepada mereka. Maka jumlah ahli lembaga pengarah yang tinggal hanya ada 8 orang, dengan 3 daripadanya adalah terdiri pada ahli politik PAS dan juga PKR. Selain daripada itu, kalau kita lihat, kita boleh membuktikan bahawa jelas lantikan PKR menggunakan UNISEL sebagai alat politik mereka, kerana selain daripada ahli lembaga pengarah yang saya kata ada 3 ahli politik tadi, kita dapati ada seorang timbalan naib chancellor, ada TNC. TNC ini adalah merupakan aktivis politik PAS yang aktif, dan beliau pernah dilantik sebagai ahli badan perhubungan PAS Negeri Selangor. Jadi kalau ada TNC pun dah jadi ahli perhubungan PAS Negeri Selangor, sudah tentu jelas menunjukkan TNC ini akan memainkan peranan untuk menjadikan UNISEL ini sebagai sarang aktiviti PAS, kerana beliau merupakan jawatan kuasa ahli, merupakan jawatan kuasa perhubungan PAS Negeri Selangor. Selain seorang lagi TNC, ini seorang lagi TNC-nya, berdepan dengan dakwaan salah laku berkaitan kes Orogol seorang pelajar ketika TNC ini menjawat jawatan di sebuah universiti tempatan. Saya dimaklumkan kes ini bukan rahsia lagi, kita memang ada laporan polis yang dibuat oleh pelajar ini, dan buat laporan polis telah dibuat, dan pelajar ini juga dia sanggup untuk ke depan untuk memberikan kenyataan. Jadi apabila dua TNC ini dari segi politiknya, seorang terlibat dalam politik, seorang lagi ada kes moral, ini menyebabkan UNISEL ini tidak lagi diminati oleh pelajar-pelajar. Akibatnya hari ini kita lihat student di UNISEL ini telah pun berkurangan. Waktu Dr. Zara Zali Agus dulu, saya dipahamkan dekat hampir 15,000 student. Hari ini lebih kurang 10,000 tinggal. Jadi apabila pelajar dah berkurangan, sudah tentulah pendapatan di UNISEL ini juga akan mengatakan kerugian. Kalau ikut tengok, kalau tengok akaun yang ada pada saya, dah masuk tahap insolvensi dah. Dah nazak dah ni. Insolvensi dah betulnya. Dan kita nak minta juga ke Kementerian Pekerjaan Tinggi untuk masuk, untuk tengok audit laporan kewangan ini. Saya tak pasti, sebab Menteri Besar nak kena buat kenyataan, adakah laporan audit tahunan UNISEL ni ada dihantar ke Kementerian Pekerjaan Tinggi. Saya tak tahu. Itu dia kena jawab lah, dia kena beritahu ketulusan. Jangan hanya nak tahu berpolitik. Bila PTPTN nak dibekukan, wah, buat kenyataan terpaksa mencairkan 30 juta kononnya nak membantu pelajar-pelajar UNISEL. Sebenarnya kerajaan PKR inilah yang membunuh perkembangan UNISEL. Letakkan politik, semua nak dipolitikkan. Kalau tak ada sebab tekanan politik, takkan 3 TNC, 3 ahli lembaga pengarah yang profesinya terpaksa letak jawatan secara sukarela. Letak jawatan, tak tahan dengan politik yang ada di dalam. Dia semua politik, bukan saja profesional. Kita tengok dia dengan dia pun duk bergaduh ni. Dia bergaduh, PKR dengan PKR duk bergaduh. Dulu PAS dengan DAP pun bergaduh. Siapa yang cakap benar akan dipecat.
Itu prinsip dia. Siapa juga yang berani buat kenyataan cakap benar, akan dipecat, akan difitnah. Berlakulah Dato' Hassan Ali cakap benar pun dah kena pecat. TNC yang cuba menegakkan kebenaran difitnah sampai dia terpaksa letak jawatan. Ini prinsip kerajaan PKR yang dulu politik kotor yang mereka dulu tuduh Malaysia Nasional mementingkan kroni. Tetapi hari ini saya tengok bila mereka berkuasa, mereka lebih dasar menggunakan kuasa apa dengan menghalalkan cara lah, untuk mendapat kuasa ni. Dia bergaduh sama dia pun tak apa.